Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikan bagaimana cikgu boleh masukkan timer dalam Google Form cikgu untuk cikgu melaksanakan ujian. Ha, manalah tahu video ni dapat membantu cikgu untuk melaksanakan ujian dengan lebih baik lagi. Jadi, mari kita lihat tutorial ini. Okay, baiklah, yang pertama, kita buka Google Chrome dan kita search Google Form Presenter Timer. Okay. Jadi cikgu nampak ni eh, Form Presenter plus Timer. Okay, cikgu klik sahaja dan pastikan logo ini, gunakan yang ini. Okay, daripada Gbrush Technology. Okay, lepas tu ni saya dah install. Kalau cikgu belum install, cikgu tekan je install. Okay, contoh eh. Mari kita lihat apa dia, kita baca dahulu. This is a paid service, okay. Only the first 20 tests are free as a trial. Okay, jadi ni sebagai percubaan lah. Jadi ni berbayar. Okay, so apa yang kita boleh buat? Customize title, customize welcome message, time control, control when to open and close the form as a specific time zone. Okay, so ini cikgu boleh baca lah nanti. Jadi mari kita lihat dulu ya. Kalau kita bayar, jap saya tengok berapa bayaran dia. Okey. Ini satu cara, tak jumpa lah berapa bayaran dia. Okey, tak apa. Kita download dulu. Okey. Jadi, okey, ini adalah form yang cikgu dah sediakan untuk buat kuis dengan murid. Okey. Jadi, bila cikgu dah download, dia akan ada di bahagian extension. Jadi cikgu pilih sahaja. Ini form presenter and timer. Cikgu pilih situ, tekan set up. Okay. Kalau rasanya 20 tu cukup lah kot setahun kan. Nah, tak kalau setiap bulan cikgu nak, cikgu tiap-tiap bulan cikgu nak buat ujian pun. Okay, so kita boleh tengok kat sini account. Okay, so saya dah guna 2 usage, okay, 2 test. Okay, kalau kita nak upgrade berapa? Kita boleh tengok. Mahal tidak? Okay, ni basic. Okay, 9 individual per month. Okay, so kalau ni kita dapat apa? Kalau $9 ni darab 4, 36. Okay, contohlah. Okay. Boleh 1,000 test per month. Nampak tak 1,000? 1,000. Banyak kan? Banyak tu. Mungkin cikgu boleh kongsilah dengan kawan-kawan cikgu kan nanti. Gunalah cikgu punya Gmail tu. Itu cadangan je lah. Okay. Kalau group berapa? Kalau ada 5 user, 37. Okay, darab 4 lebih kurang. 4 atau 5. 5 dia 5. 185. Divide by 5 berapa? 185 bahagi 5. 30. 7. Wah, lebih kurang lah. Kurang lah kan? Baik kita ambil yang ni. Betul tak? 1,000 test per month kot. Baik kita kongsi dengan kawan-kawan. Kita beli. Gitu. Okay. So, kita teruskan lah. So, nanti cikgu nak beli ke tak nak beli ke. Tu cikgu fikirlah nanti. Okay. So, saya ada lagi 18. Okay, jadi kat sini home. Kita pergi balik. Okay, ni adalah tajuk. Jadi, cikgu boleh tukar lah kat situ. Kumis. Kata adjektif ke. Okay, jadi welcome message kat sini cikgu letaklah. Okay, selamat datang murid-murid ke ujian. Contoh, selamat datang murid-murid ke quiz. Kata adjective. Okay, jadi tulislah murid-murid dikehendaki untuk menjawab kuis ini dalam ruang masa yang ditetapkan. Contoh, pulanglah bagi cikgu nak buat air apa. Okay, so background ni selalu saya tak adalah nak tukar-tukar. Tapi terpulanglah kalau cikgu nak cantik ke apa kan cikgu buatlah. Okay, contohlah nak buat background cantik. Mungkin ada background ujian ke. Terpulanglah cikgu ni, saya buat contoh je ya. Okay, so kat sini adalah background dia. Okay, so dekat bahagian time control,
Okey, di sini Cik Bilik. Okey, bila form ni boleh dijawab? Adakah sepanjang masa ataupun specific time? Kalau specific time, cikgu pilihlah. Okey, bila betul dah Kuala Lumpur. Okey, 7 hari bulan 3 hari bulan 7, okey 10 pagi dan akan tamat pada 7. Contohlah saya pilih saya buat okey 5 hari ke. Sebab saya buat 10 hari lah. Di sini akan tamat 10 pukul 6 petang. Okey. Okey, so ni dia tak boleh kalau nak strip timer tu dalam within 24 hours sahaja. So kita set timer berapa minit. Okey, contoh saya bagi peluang kalau murid nak jawab soalan saya ni, saya bagi masa maksimum 60 minit. Dan saya nak allow berapa break. Katakanlah saya allow 2 break kot lah, tiba-tiba nak pergi toilet lah kan. Okey. Dan saya letak sini alert berapa minit sebelum waktu tamat. Jadi saya akan masukkan arahan. Contoh saya tulis kat sini, masa menjawab ujian ini berbaki 5 minit. Ataupun cikgu boleh tulis ujian ini akan tamat dalam masa 5 minit. Ha, tak ada lah suara dia macam tu. Dia baca je lah. Okey. So dekat sini show quiz score kalau cikgu nak tunjukkan score dia. Kat sini tak ada. Okey, so ni semua tak adalah. Tak ada, saya selalu tak contohlah situ. Okey, jadi dekat bawah ni cikgu tekan je publish form. Okey, macam saya dah pernah buat ni, saya republish lagi lah. Saya republish balik. Okey, so sekarang dia ada tulis kat sini last edit was made seconds ago by saya sendiri. Okey, so ni saya dah publish form. Okay, so sekarang kita tengok dulu macam mana bentuknya. Okay, ni tadilah background tadi yang saya tukar. Okay, ni selamat datang murid-murid ke kuis kata adjektif. Murid-murid dikendaki untuk menjawab kuis ini dalam ruang masa yang ditetapkan. Okay, ni kuisnya total time 60 minutes daripada bila 3 Julai hingga 12 Julai sahaja, tamat pada pukul 6 petang. So kita tekan start. And then, inilah paparannya yang murid akan nampak. Bila masa dia jawab, okay, current time, dia start at 1155. Okay, nampak tak? Okay, dan ni adalah masa sekarang. Okay, dan masa ni akan bergerak sama dengan timer, time yang tinggal. Okay, so kat sini adalah total time. So, murid akan masukkan saja email. Okay, contoh ni email. Dari bila atau cikgu boleh letak kelas lah juga kan. Okay, contoh, so saya tekan next. Okay, sekarang masa untuk menjawab quiz. Okay, katakanlah kena tengok dulu semua. Okay, so kita tekan next. Malam itu suruh apa, so saya jawab. Saya jawab. Okay, contoh tau. Okay, so saya masukkan lah apa dia ni, contohlah kalau saya nak jawab. Okay, submission tracking ID, do not change. This is important for tracking purpose. Do not change when apa ni, will make your submission void. So kita jangan ubah apa-apa yang ni, jangan ubah sebab ini adalah record kita pun. Sebab kita gunakan apa ni, extension ni. Okay, so katakanlah dah dia jawab tadi tu, nak berhenti rehat lah pula. So dia tekan je lah ni. Okay, you have one pursuit break remaining. Maksudnya ada lagi satu break yang dia boleh. So dia pun pergilah, pergi pandas ke. So cikgu tengok eh, bila dia start break and timer pun stop, masa pun stop. So dia dah apalah urusan lah, apa minta harga lah, nak minum air lah, apalah, pergi tandas lah, apa semua. Okay, dah selesai urusan, ditekan saja resume timer dan dia boleh start menjawab. Okay, so dia akan jawab lah sampai habis. Okay, so itulah cara dia cikgu menggunakan timer dengan Google Form cikgu. Sekarang ni mari kita lihat, kita pergi balik ke tempat tadi, Savana. Okay, so sekat sini bila cikgu dah view, nampak okey dah apa semua, apa cikgu boleh buat hanyalah copy link to clipboard. Ataupun cikgu bolehlah
linkkan dengan, integrate dengan Google Classroom, terpulang pada cikgu mana yang lebih menyenangkan. Okay, so contoh saya nak ni invite, so saya tekan, saya bagi dekat budak. Okay, so budak, katakanlah budak tengok, okay, this is a, apa ni, point view kurik lah tadi kan. Okay, sama je lah macam that. Okay, okay, yang ni kan. Okay, so boleh akan tekan start. Sama je macam kita tengok tadi. So, dia akan mula menjawab. Nah, jadi itulah caranya. Dan apa ni, memang fungsi ni 20 ujian free lah. Tak adalah masa dalam bahasa sebulan ke, dua bulan, tiga bulan ke, terpulang lah dalam setahun. Takkan cikgu buat sampai 20 ujian kan, kalau cikgu tak nak beli. Kalau cikgu rasa cikgu nak selalu buat ujian, cikgu nak guna banyak dalam 1000 ujian sebulan, cikgu boleh je beli, tak ada masalah. Boleh beli yang tadi tu kan, yang ni, yang saya tunjuk apa, yang dengan kawan-kawan tu. Ini contoh kan, saya macam basic je. Dengan kawan-kawan tadi boleh beli ramai-ramai yang macam ni. Ni untuk individu, kalau untuk group mungkin boleh beli yang ni, agak berbaloi lah. Sebab kongsi 5 user. Okay, jadi itu sajalah perkongsian saya pada hari ini. Semoga dapat membantu kawan-kawan semua. Dan kalau yang belum pernah tengok lagi video saya kongsi bagaimana saya buat Google Form dan apa fungsi-fungsi Google Form, macam mana nak tanda Google Form kalau kita bagi latihan subjektif, tengok video yang saya kongsikan di bahagian hujung video ini. Okay, baiklah, ataupun cikgu boleh tengok, cari dalam ruangan description di bawah. Baiklah, itu saja perkongsian saya pada hari ini. Sekian, bye.